Hello gang, hari ini saya akan tunjuk satu tutorial cara proses pisah warna menggunakan Photoshop, okay? Iaitu kita nak buat simulated color process, okay? Kita akan buat separation menggunakan Photoshop seperti yang korang tengok pada paparan komputer saya ini, okay? Sebenarnya video ini telah saya upload ke dalam channel YouTube yang pertama saya, iaitu ada chapter screen printing 2 tahun lepas. Okey, kemudian saya fikir dia kurang mendapat sambutan dan saya telah upload kembali ke channel personal saya, iaitu Sam Omar. Okey, so kini saya akan edit dan upload ke dalam channel YouTube terbaru kami, iaitu Screen Printing Live. Memandangkan channel ini lebih banyak subscribers, lebih banyak view dan tontonan, like pun banyak, so saya fikir mungkin channel ini lebih sesuai sebab ia menjurus kepada bidang kita, iaitu bidang screen printing ataupun bidang split screen. Okey, proses pisah color ni dia terdapat pelbagai cara. Okey, yang saya nak tunjuk ni salah satu. Sebelum ni, dalam kelas-kelas asas praktisor, saya akan tunjuk cara lain, iaitu cara basic ya. So, cara yang saya nak tunjuk ni pun boleh dikategorikan sebagai basic juga sebab saya buat ringkas saja, tapi dia cukup sempurna. Dia cukup sempurna, dia mencapai tujuan kita untuk separation color, simulated color process. So, bila saya edit video ini, mungkin ada part-part yang laju atau yang slow sebab video yang lama, saya tak buat voice, saya tak masukkan voice. Video lama saya hanya masukkan English subtitle. Okey, untuk video ini yang saya akan upload ke channel baru kami ini, saya telah record voice, cara-cara proses daripada A hingga Z untuk pisah warna. So memudahkan korang lah untuk mendengar, okey, mendengar dan memahami. Okey, so saya harap video ini sedikit sebanyak akan membantu korang dalam proses pisah warna simulated color process. Semoga video ini memberi manfaat kepada rakan-rakan pencetak semua. Tonton video ini sehingga habis. Okey, sebelum tu korang buka file korang, pastikan korang dah set dah set size yang korang nak print sama ada A3 atau A3 plus. Kemudian korang right click, duplicate. Okey, tujuan dia supaya kita nak compare color tu dia matching ke tak matching, okey. Pertama sekali kita akan buat under base ataupun base. Korang pergi dekat RGB, klik dekat sebelah kiri tu, okey. Kemudian save selection, okey. Alpha 1 tukar nama kepada base. Okey. Tukar nama kepada base, kemudian kita akan buat color. Pergi dekat select, color range, sample color, klik color merah, okey, tekan okey saja. Kemudian save selection, okey. Ni save selection. Okey. Control I untuk invert. Okey, kemudian tukar nama kepada red. Okey, kemudian kita akan buat color kuning pun sama juga, color range, select color kuning, tekan okey sahaja. Okey, pergi dekat kotak itu, save selection, kemudian control I untuk invert dan tukar nama kepada yellow. Okey, so untuk proses-proses color yang lain pun sama juga proses dia. Pergi dekat color range dan pilih color-color yang berikutnya. Kemudian save selection, control I untuk invert dan tukar nama dia kepada green. Kemudian cyan, sama juga prosesnya, color range, pilih color cyan, tekan ok. So bila dia keluar warning macam ni, korang tekan ok je, ni tak ada masalah. Tukar nama kepada cyan. Kemudian kita akan buat biru, select color range, pilih color biru, ok. Tekan ok, dia keluar warning, tak ada masalah, tekan ok saja, save selection, kemudian control I untuk invert dan tukar nama kepada blue. Ok, so settle lah color kita. So kalau color magenta tak ada, korang tak payahlah buat magenta. Untuk highlight, kita akan pilih blue channel. Korang right click,
Okay, right click dekat blue channel ni, duplicate channel, tukar nama kepada highlight ataupun highlight white, kemudian tekan invert. Okay, tekan okay saja. Okay, settle. So kita dah dapat highlight. Untuk highlight ni kita guna blue channel. Okay, seterusnya saya akan buat color baju, iaitu color hitam baju. Ini sebagai contoh untuk kita reference. Tekan OK saja. Untuk base, double click, pilih color putih. Dia punya solidity 85%. Ini untuk base ya. Kemudian untuk red, double click red tu. Okey, double click saja, pilih spot color. Okey, tukar kepada merah, dia punya solidity 5%. Okey, sama juga kuning, tukar kepada kuning. Okey, solidity 5%. Okey, untuk solidity ni 5% ya, untuk color-color lain pun. Tukar color hijau. Okey, solidity 5% juga. Tekan okey. So double click cyan, tukar kepada spot color. Okey. Solidity 5%. Kemudian blue pun sama, tukar kepada spot color, tukar pada color blue, pilihlah color blue. Solidity 5%. Dan untuk highlight white ni sama macam base tadi ya. Spot color tukar kepada putih. Dan solidity dia 85%. Okey. So korang bolehlah buka tengok kembali. So base saya akan adjust base dulu ya. Korang boleh control L ataupun pergi image adjustment level. So korang akan adjust level ni ya. Ni tarik ke kiri. Ini tarik sesedap rasa ya. Dia tak ada nombor-nombor tertentu yang kita perlu ikut. Dia hanya sesedap rasa, bergantung kepada design. So korang tariklah agak-agak dia menyamai kepada design asal yang sebelah kiri tu ah. Okey, kalau rasa dah puas hati tekan okey. Kalau takut ada masalah, tak ada masalah, tak apa, tak ada masalah, kita boleh adjust balik nanti. Untuk red pun sama, control L ataupun pergi dekat image adjustment level. So korang boleh adjust level. Kuning pun sama. Okey, dia sebenarnya kita tak perlulah nak bagi sama sebiji macam gambar asal pada sebelah kiri ni ya. Dia seakan-akan pun sudah memadai, seakan-akan sama pun sudah memadai ya. Tak perlulah kita nak sama sebiji. Kemudian color green, okey, adjust level dia. Ni proses ni sama aja untuk color-color lain kecuali highlight. Highlight ni kita banyak sikitlah nak kena adjust nanti. Okey. So saya adjust base balik. So dia boleh main-main macam ni lah. Kalau korang rasa tak puas hati, korang boleh adjust balik. Okay dah kot. Okay, so kita akan adjust highlight, adjustment, brightness, contrast sikit. Brightness, contrast ni tarik ke kanan sikit. Ni untuk highlight saja. Untuk highlight. Okay, kemudian adjust level sikit. Tarik ke kiri sesedap rasa. Kalau korang rasa okay, okay lah . Sebab ini benda ni subjektif, bergantung kepada orang dan bergantung kepada design. Okey, saya adjust blue balik sikit. Okey, sebab color ni tak ada masalah, asalkan lebih kurang sama je. Sebab yang penting color korang masa korang nak print ni. Kalau korang guna rubber dye atau plastisol, kalau korang bancuh tak betul lah, tak guna juga, korang nak compare dengan komputer pun. So yellow saya adjust sikit lagi. Okey, tutup semua. Okey, untuk highlight, biasa highlight saya akan kurangkan dia punya output level. Saya tak nak bagi ada part-part yang solid. Bila ada part-part yang solid, dia kurang cantik. So bila korang print pun dia solid lah. So bila korang adjust output level, bermakna dia akan ada half tone dekat part-part solid tu. So hasil pun dia lebih nipis, lebih sedap kita tengok. Itu untuk highlight white sahaja. Okey, so kalau korang rasa dah settle, dah puas hati, okey lah . Kalau rasa nak adjust lagi. Dia lebih kurang je, tak perlulah nak bagi sama sebiji.
Kalau korang dapat bagi sama-sama sebiji tu, itu baguslah kan. So kita akan delete semua yang atas tu, RGB tu, RGB red, green, blue dan warna baju hitam tersebut sebab kita tak pakai dah. So sekejap lagi kita akan buat split channel. Okay, so saya delete yang ni. Save dulu. Apa-apa hal, save dulu. Okay. Okay, right click, delete. Okay. Kemudian yang baju tu pun kita buang. So korang pergi sebelah tu, minta maaf tak nampak lah. So korang tekan split channel, nampak terus dia pecah. Dia pecahkan kepada beberapa color yang kita dah separate tadi. So bila dia dah pecah ni, dia dalam format grayscale. So korang bolehlah masuk marking. Masuk marking, masuk labelkan dia. Kalau putih, label putih lah. Red, labelkan dia sebagai red. So seterusnya set bitmap. Dan bolehlah print halftone. Okay, semoga bermanfaat. Terima kasih.